Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Lang channel lang tamon kapin kunci video guys. Kapo po rin na ba on night time bye. So dinay baba ka. Hindi na thang lain na sa dark lay kang bay. Ampay. Tania second dose na. Na baba kap gana ra ya sana. Dark lay niya. Dark lay niya pas mer gong silo mende ampay ada na. Ini ada gongni bau. Nah, mau bakap gue denger aja nah. Mutai belum. Thang sei. Hei, thang ne sei jeung ah, biji ge ne. Hei, Tome. Kamu menje ya kina. Hei, thang ne sei jeung ah, biji ge ne. Nah, cak cak. Hei ni, di paya. Hei no, bay paya, bay paya. Tahu? Tang lain je. Oh, ni kisah. Nah, harus tong melayu kau nak cai. Tang lain je. Hei, ni kisah nara. Hei, kisah, kisah. Ini kikin mana dia loh. Nah, bay. Ini mana dia? Siapa? Tahu? Ini malah ikan lekra pada. Kasih mukir beli. Lama orang berada di sekolah. Bondo di ni. Nani bondo di ni. Gandhi zonti nadi ni. Oh Gandhi zonti dengar. Maba mut makan di mamen. Menci mamen tapi menci lah. Di sekolah utang lah nalai. Minci lah ada. Cia ni kita. Ah, untuk disen kereng kereng ada ini. Unjung. Papa unjung. Biji nangge, toh. Tu Enfin anggeman, dia cuci bawa. School bond dona lari ni, kali kali tanu dah ini. Siri na. Ini tu je. Siri tu muda kalau lambat sebab tu tak muda. School perabon dodi ni, ni mansia na. Mama kau nak pergi dengan? Kerja kau nak pergi dengan? Tapi nasi ni. Tapi ke mana lagi? Tapi sama tu pun ada. Jeng nak pas nama. Tuh. Cepat kan? Tuh, wah. Nih ni ada. Nih bay. Anjir. Tuh. Kau tak lagi muda mungkin nari ane gaya. Tan rak ya tu nang aku mai. Tan rak. Bizi sih na, deh pernah bizi. Deh, siapa? Uci puasa. Anjukin bayi sih. Uci, uci. Hui, uci. Ayo, gak bayi puasa ni.
ยยังไม่รับเคยอะไรก็บอกมินชิบอกยี่ปันนับมาอยู่ไอ้ที mình tham ăn được mình tham ăn lâm rẻ nè và mình nia lâm rẻ nè vậy mình chia lâm giả gần được mình tham ăn khát đôi mình sợ có chó thân ra ra lại vậy mình xa xí này bà mình tham ทางนี้สิดานี่ข้างไปโมดีมันตรงนี้ต่อทางสิข้างไปดาวหัวเราสว่าดีแต่ข้ามสิกันนะเวสิรางกงทำมันนี่ข้างนี้ทำมันเด็ดทุกอีกทีเดียวเราจะข้างนี้ไปกงทำมันนี่บีจีเดิมเวสิรางมันทบทวนไอเจ้าเอามันเนื้ออยากให้เอามันเจ้ตายก้มลงจากสิเกินหัวเรา